Okey, seperti yang maklum, terdapat YouTuber Malaysia iaitu YouTuber Brojib. Beliau punya channel telah dihack. So, dia punya channel telah di-kick out daripada YouTube. So, tak ada channel buat masa tu. Tetapi dalam selang beberapa hari, dia telah cuba recover, iaitu dia telah buat komplain ataupun buat report untuk membantu beliau mengambil semula ataupun mendapat semula beliau punya channel iaitu Brojib. Alhamdulillah. So di situ kita telah belajar macam mana kita nak jaga kita punya channel, dan hacker ni dia memang bijak pandai. So apa-apa pun kita buat, dia akan cuba untuk menembusi. Tetapi sebelum itu, kita akan buat sedikit peringatan. Jom kita mulakan video ni. Dan hilang daripada platform YouTube ini, akhirnya kita telah kembali dan setelah berjaya dapatkan semula kita punya channel YouTube Brojib Share yang telah mempunyai lebih 160,000 subscriber ini. Dan ya, dalam video ini, assalamualaikum dan selamat kembali ke YouTube. Kepada yang telah subscribe, terima kasih. Dan kepada yang baru datang ke channel ini, jangan lupa support YouTube dan subscribe YouTube. Seperti dalam tajuk, iaitu untuk tip hari ini, iaitu jangan tekan apa-apa klik daripada spamming ataupun phishing. Itu boleh menyebabkan data-data ataupun info-info kita mudah terbongkar. Seperti contoh, maklumat peribadi kita, maklumat akaun bank kita, maklumat debit card, credit card kita dan sebagainya. So dekat situ kita berusaha untuk menjaga ataupun protect kita punya maklumat daripada dihack. Tetapi hacker ni memang bijak pandai, so dia akan cuba untuk membuat berbagai-bagai agenda untuk menyebabkan kita mudah terpedaya ataupun mudah tersungkur dengan beberapa reward, mungkin offer dan sebagainya. Seperti hari ini dan seperti dalam tajuk, so dekat sini saya menyarankan jangan tekan apa-apa spamming ataupun phishing email yang masuk dalam akaun kita. Jangan sesekali tekan, jangan sesekali tekan. Kalau kita nampak pelik-pelik yang macam spam ataupun phishing, just kita delete dan empty kita punya inbox ataupun daripada kita punya outbox. So dekat situ kita boleh protect kita punya data. So hacker ni dia akan hantar dalam pelbagai bentuk. So dia akan hantar mungkin lebih kepada macam ganjaran yang kita dapat, mungkin in offer letter item yang kita dapat dan sebagainya lah. So dekat situ kita kena belajar untuk jangan tekan apa-apa yang berkaitan. So hati manusia ni senang nak cakap. So kalau ada offer rendah ni ataupun mungkin dapat pulangan duit ke, modal ke dan sebagainya, kita akan cuba tekan untuk mendapatkan kita punya ni lah, apa orang cakap, kelebihan ataupun hasil apa yang kita tekan tu lah. So dekat sini kepada sesiapa, jangan tekan apa-apa email yang berkaitan. So kita akan nampak macam pelik-pelik je kita delete. Yang bukan pasal kerja ataupun siapa yang hantar dekat kita tu, kita simpan. Yang pelik-pelik tu kita delete, kita delete terus, empty, empty trash kalau dalam Gmail lah. Itu dapat menjaga kita punya data-data kita daripada mudah mudah jatuh kepada orang lain ataupun mudah dihack daripada hacker. So dekat sini kita kena hati-hati untuk tidak tekan sembarang email-email yang tidak berkaitan, email-email yang memperdaya, email-email yang memberi ganjaran yang pelik-pelik. Untuk menjaga dan kebaikan kepada diri kita lah. Seperti dalam YouTube pula, kita nampak yang channel Brojib hari tu kena hack. Dan beliau punya channel telah kick out daripada YouTube dan mendapati tak ada nama Brojib yang betul-betul ada 160,000 subscriber pada masa tu. Dekat sini, lepas tu beliau telah mereport kepada YouTube. Dan alhamdulillah beliau punya channel telah kembali pulih dan ada dalam channel YouTube, dan video pun dapat recover balik. So dekat situ kita boleh belajar macam mana cara untuk untuk menjaga kita punya data-data lah.
Okay, kita ada first protection kita buat, kalau ada second protection pun kita buat. So dekat situ kita kena ada recover email kalau boleh. Kalau ada apa, yang satu lagi kita punya URL YouTube pun kita kena simpan. So dekat situ kita boleh jelas kepada YouTube bahawa ini channel ataupun URL YouTube yang memang kita pakai selama ni untuk kita punya video. So dekat situ mungkin YouTube, pihak YouTube boleh trace kita punya channel tersebut. Dan inilah selepas kita buat report untuk memudahkan pihak YouTube untuk trace dan track. Okay, sampai di sini sahaja perkongsian saya tentang berkaitan dengan jangan tekan apa-apa link berkaitan dengan spamming ataupun phishing yang boleh menyebabkan data-data kita terbongkar. Okay, terima kasih kepada yang menonton. Okay, jangan lupa support Anishtube, subscribe Anishtube. Okay, sehingga kita berjumpa lagi pada next video yang akan datang. Dah tengok kan? Subscribe lah. Dah tengok kan? Subscribe lah.